Non. Non. Oh, paura. Ada masa, ada masa. Ya, tadi baru dengan ni. Bila aku tadi duduk ni. Dia nak makan. Dia tak ingat. Dia tak jalan ada. Ha, tu tak apa. Bola kalau bola satu tu satu. Apa main tu? Apa tu? Tapi ni. Ha. Out ke? Tak apa ni ke? Tak. Yang tu dia tak. Hilau sikit, apa? Apa kali? Muka tak kena lagi. Tunggu dia turun. Kau lihat ngam. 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 Kalau macam nanti beri muka korang ni. Ini top kelima dah ni. Dan sekali ni nak patut. Tu memang tau lah. Dia memang ada tau. Dia penentu kan? Dia penentu? Kawin.
Dah dah makan tadi. Dua biji lah. Dua biji lah tadi. Thank you.
Padu ah. Almost. Apa set? Oh, sedikit lagi, kan? Apa set?